Tiene bien el clavo. Pero tiene con mi maldán. Thank you.
Nunggu panen no. Bang. Bang. Lupa koi. Do lai kau di. Kai kan. Kai kan. Dia kakak sao dia bang ni go lah. Ay, nagolan niya. Tangan na pa, Wang. Wang, tiyan nga, Wang! Ang last tangan niya, Wang. Thank you.
luar semua. Jaring. Tila mati la bagal di pada bulu lo. Kena jaringan kan ngaya nak sang ni Paul. Kaya kuro kol mo ban los men. Atan kamu. Hadi kada gagu salo nang ampo sa dua dia lo pangalian masa hilang awal sa gu bagi ano ya ulang tahun pun bisa paring labus minti ketakan kada labus de nawin loy nawin no jangan jangan matik ni ba. Siup. Hey, down, down, Nen, kau dah nafas Nen, turun. No foul, no foul. Lawan Men, kau punya, lawa. Tahan ni, Nen, dah. Tobai, tobai. Mantap. Nawin leh pam. Bang, siapa balik kau, bang? Masuk balik tu nanti. Okay. Jar, jar, come on, jar. Lewat jar. Ala la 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 la. Ya dah kiri dia tu tiada. Tiada kiri dia itu. Ai tendang pula lawin no. Hai. Lagi main ini.
Bon. Pesan yang muda, pauton terus. Sepakan penalti tadi diorang main di antara Tematik FC yang biru nih lawan dengan yang jersey hitam Sarang B FC, terang seri satu sama. Dan sekarang penentuan sepak penalti, kita tengok siapa yang menang. Adakah pasukan Tematik FC ataupun pasukan Sarang B FC? Sekarang Tematik FC memulakan tendangan penalti. Kita tengok adakah masuk atau tidak. Ah, itu dia tendangan pertama daripada pasukan Tematik FC. Giliran pasukan Sarang B FC. Atas sini, atas sini.
Ito dia. Kendangan penalti daripada pasukan Sarang B FC. Sekarang penendang kedua daripada pasukan Tomatik FC. Yang bernomor JC nomor 2. Bang. Itulah dia jaringan kedua setekan penalti daripada pasukan Tomatik FC. Nah, latupang ite, burung. Oke, tengah. Oh, tengah loh. Go. Gol lagi bagi pasukan Tomatik FC. Ini dia goalkeeper sendiri yang mengambil sepakan penalti ini bagi pasukan Sarang BFC. Kotaknya gagal untuk menjaringkan gol. Berarti pasukan Tomatik FC layak ke perlawanan seterusnya. Bang, ini kau. Kau balik.